cabe. Eh, bukan, bukan. Chili. Iya, cabe. Chili. Cabe. Cabe. Chili. Ini enak. Ini sedap. Enak. Sedap. Enak. Sedap. Enak. Enak. Aku kering. Saya acak. Kering. Acak. Kering. Acak. Kering. Acak. Ah, dingin. Seju. Dingin. Seju. Dingin. Seju. Bukan seju, ke panas. Ini bakso buaya. Buaya. Ya, buaya. Aku buaya darat. Aku buaya darat. Sama.